Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Diharap murid-murid semua di dalam keadaan yang sihat. Adakah anda tahu apakah yang ditunjukkan oleh gambar-gambar tadi? Ya, ia menunjukkan tentang pergerakan setiap objek. Adakah semuanya bergerak dengan pantas? Bagus, murid-murid. Semua objek bergerak dengan kepantasan yang berbeza. Kepantasan gerakan sesuatu objek disebut kelajuan. Semua objek yang bergerak sama ada laju atau perlahan mempunyai kelajuan. Walau bagaimanapun, objek yang lebih laju bergerak lebih jauh dalam jangka masa yang tertentu. Misalnya, kereta biasanya lebih laju berbanding dengan kereta lembu. Begitu juga dengan orang yang berlari adalah lebih laju berbanding orang yang berjalan. Oleh itu, kereta dan orang yang berlari dapat bergerak lebih jauh berbanding dengan kereta lembu dan orang yang berjalan. Kelajuan boleh dinyatakan dalam unit meter sesaat, kilometer sejam. Jika sebuah kereta bergerak dengan kelajuan 90 km sejam, ini bermakna dalam masa 1 jam, kereta itu boleh bergerak sejauh 90 km. Anda perlu tahu bahawa objek yang lebih laju mengambil masa yang lebih singkat untuk bergerak dalam suatu jarak yang ditetapkan. Contohnya, dua buah kenderaan yang bergerak ke sekolah yang jaraknya 50 meter. Seorang daripadanya menggunakan motosikal dan seorang lagi menggunakan basikal. Mereka mula bergerak pada waktu yang sama. Siapakah yang akan sampai ke sekolah terlebih dahulu? Ya, sudah pasti pelajar yang ada motosikal. Ini menunjukkan bahawa motosikal mengambil masa yang singkat berbanding dengan basikal dalam suatu jarak yang ditetapkan. Adakah anda tahu bahawa kelajuan gerakan sesuatu objek boleh dikira? Formula bagi kelajuan. Kelajuan sama dengan jarak gerakan objek dibahagi dengan masa yang diambil. Anda boleh cuba satu soalan yang diberi. Motosikal lumba ini bergerak sejauh 40 meter dalam masa 2 saat. Berapakah kelajuan motosikal itu? Jarak yang dilalui ialah 40 meter. Masa yang diambil ialah 2 saat. Kelajuan ialah sama dengan jarak dibahagi dengan masa. Sama dengan 40 meter dibahagi dengan 2 saat.
sama dengan 20 meter sesaat. Kelajuan motosikal itu ialah 20 meter sesaat. Ini bermaksud motosikal itu boleh bergerak sejauh 20 meter dalam masa 1 saat. Anda perlu faham bahawa hari ini kita telah pelajari bahawa setiap objek mempunyai kelajuan yang berbeza. Kelajuan ialah jumlah jarak yang dilalui dalam suatu masa tertentu. Hingga kita berjumpa lagi, selamat belajar.